Hujan lebat dan ribut malam tadi mengakibatkan pokok tumbang di beberapa kawasan di Selangor. Kejadian turut menjejaskan kawasan perniagaan serta kediaman. Ya Allah, ya Tuhanku. Habis dah rata dah. Tak ada bumbung dah rumah. Menerusi perkongsian media sosial malam tadi memaparkan kejadian ribut dan angin kencang yang berlaku di beberapa kawasan di Lembah Kelang. Dalam rakaman yang tular, kedengaran jelas deruman angin kuat sehingga menimbulkan suasana cemas kepada penduduk. Menurut hantaran-hantaran tersebut, antara kawasan yang teruk dilanda ribut antaranya Meru Kelang, Kuala Selangor dan Shah Alam. Menurut penolong pengarah bahagian operasi Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Selangor, Ahmad Mukhlis Mukhtar, pihaknya menerima panggilan kejadian di Persiaran Hamzah Alang, Meru Kelang, Taman Muhibah, Bestari Jaya dan Jalan Cempaka 2A Palang 2, Bukit Sentosa antara 9.58 minit malam hingga 10.19 minit malam. Beberapa kejadian pokok tumbang menghalang jalan raya dan jalan di kawasan perumahan. Beliau berkata kerja pemotongan dan pengalihan pokok segera dijalankan anggota bomba selepas panggilan. Terdahulu, Jabatan Meteorologi Malaysia melaporkan amaran ribut petir di beberapa negeri sehingga 1 pagi tadi. Negeri itu termasuk Pahang, Selangor, Sarawak dan Sabah.